Persembahan mendapati bahawa kesemua rompok ini merupakan barang dagang larangan yang telah diseludup masuk ke Malaysia, dan kami percaya bahawa penyeludupan ini telah dibuat melalui jalan laut. Nilai rampasan ini adalah lebih kurang RM32,000. Kami percaya bahawa sindiket ini telah beroperasi selama 2 tahun dan kami difahamkan bahawa jumlah keuntungan yang boleh diperolehi oleh sindiket ini adalah di antara RM5,000 ke RM10,000 untuk satu hari. Dan buat masa ini, siasatan masih lagi diteruskan untuk mengenal pasti mereka-mereka yang terlibat dalam sindiket ini.